soon, I guess. Saldi do if me jaga gum sedikit dingin. Ayo aku pinti pun kecil. Jom buka apa tu kuhei. Mangga boleh benda macam zaman. Mak sini pun dia. Kau kau beranam? Kau tu mahu tak sah hot lemari? Baik, tunggu deh. Ramah nama deh. Selas seluan. Iwan Wanfong. Baik, selas ha. Selas tunggu deh ni ha. Ayah. Mau saya tu, saya ikut aku. Boleh tak? Gracias. Abo más bien.